walaupun dia, walaupun dia apek ke, pacong ke, putus ami ke, muda, Subramaniam ke, tapi dia tetap berhak mendapat ke keadilan. Haram ke atasnya kezaliman. Memang patut usah terlimparia. Tak boleh juga. Tuan-tuan dah buat dua dosa. Menghalalkan kezaliman atas si bulan tu. Dan bersikap perkauman pula. Dan dosa lah tuan-tuan dapat. Memang dia terlimparia. Tapi kalau dia masuk Islam, dia lebih baik lagi. Dia beramal agama Islam lebih baik lagi. Dia lebih mulia di sisi Allah Ta'ala. Dia kata, inna akramakum indallahi atqakum. Mana lebih mulia, Bilal bin Rabah ataupun Abu Jahal? Dua saat dia sekarang. Tak tentu Bilal. Tapi kalau kita ikut kulit, Abu Lahab lebih, Abu Jahal lebih mulia dari Bilal. Abu Jahal ni bangsawan Quraisy. Bilal ni hamba kulit hitam. Hamba kulit hitam orang Habsyah. Tapi sebab Bilal mukmin, muslim, maka kata Nabi SAW, aku dengar tapak kakimu di dalam syurga. Kata Nabi SAW kepada Bilal, aku dengar tapak kakimu dalam syurga. Belum masuk syurga lagi, di dunia lagi dah dengar tapak kaki Bilal. Bilal ni dah tentu tempat ada dalam syurga. Walaupun boleh hitam. Jadi, situ jelas Islam bersifat anti-racism, anti-perkauman. Islam tak ada perkauman. Islam mengira semua orang berhak mendapat keadilan dan haram ke atas semua orang kezaliman. Walaupun dia tu bukan Islam, perlu dapat keadilan, perlu haram ke atasnya kezaliman. Cuba bayangkan kalau orang kafir yang terkena zalim, Allah SWT akan, Allah SWT akan memakbulkan doa dia. Betapa lagi kalau hanya fasik, dan apatah lagi kalau ia seorang yang beriman dan berarti beribad, berubah ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau ada doa orang kafir yang zalim, Allah Taala makbulkan. Itu kita lah orang yang lain. Orang fasik, Allah Taala makbulkan. Orang munafik, Allah Taala makbulkan. Apatah lagi orang yang mukmin, di cepat sampai direct on the spot. Itu dia tuan-tuan. Sedikit kupasan tentang hadis yang terendas. Tajuk, hindari doa orang yang kena zalim. Okay, InsyaAllah pada bulan kita akan datang, itu pada 21 Ogos 2018. 21 Ogos kita raya tiga.
Jadi itulah dia, sikit sebanyak bagi kita berikan, eh. Kita akan sambung dengan hadis yang ke-13, eh. Usir dari syurga, InsyaAllah. Tarikhnya 21 Ogos 2018. Itulah dia sikit sebanyak apa yang kita boleh kongsikan pada malam ini. Mudah-mudahan dapat sempat kongsikan pada malam ini. Mohon pasal kita bersama. Boleh kita jadikan pahala yang berbaik itu dan kepada hati yang kepada Allah SWT. Bismillahirrahmanirrahim. Kita bagi dunia akhirat. Dan kalau ada apa-apa yang disampaikan, boleh kita kasar bahasa. Dan jadi semua kita semua mahu di Allah SWT. Dan Nabi SAW dan dari tuan-tuan dan perempuan sekalian. Allah Rasulullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh kalau ada apa-apa yang berbaik. Dan kita akhiri boleh kita malam ini dengan kesempatan kepada Allah SWT. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين مولانا محمد وعلى سيدنا اللهم خاتم الناس وادخلنا البلدين المسلمة اللهم بنا جميعا في أمور أهلنا ونعوذ بك من شرورهم اللهم بارك شر لهم وبارك جمعهم وشدك ودعوا زلزال أهل المسلمين كبير بكلابي يا قحادة البلد ابتقم يا الله يا الله يا الله الله بمسر الكتاب ويب إلى السنة في هازم الأحزاب في هزيم وصلنا على الكريم السرسل الرحمن الرحيم ربنا زدنا إيمانا وما يأحق ما قررنا جناح بني حسنة وفي الأرض جالسنا توقينا عز وجل ربنا عليك توكلنا وإليك أنا وإليك مصير ربنا أطلب من دعانا مسنا ولمنا ولقائنا نكسر من عليم ثم لنا يا مولانا إلى الطوم لولا فيها سكونة لنا فيها سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا منكم تقبل خير من لا يتوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.